Ini mesin DQ180 digital berkata. Okey, ni cara untuk kita nak pasang mesin ni lah. So dia datang memang macam ni. So kita nampak kat sini, ni tengah dia. So ini benda ni plate ni wajib. Wajib masuk. Okey, kita masukkan dia sehingga dia dia rapat. Kita pusing nampak. Dia bunyi tak nampak. Kalau macam ni ni rapat. Okey. Lepas kita masukkan ni, kalau untuk buat kerepek ke apa, kerepek pisang, kerepek peria pakai yang ni. Okey, ni belah dalam, ni belah luar. Okey, masuk pun kena bagi sama juga ni dengan ni, sama dengan ni. Okey, ni masuk macam ni. Okey. So kena masuk sampai rapat nampak. Tak macam ni. Ni rapat lah. Kalau macam ni dia tak masuk. Dia tak boleh masuk. Tak masuk. Nak tutup pun tak boleh. So kena bagi rapat. Okey, baru boleh tutup. Baru boleh tutup lah. So kita on switch. Ada kerana? Ada. Okay. Ni on off pun pakai ni. Maksudnya kalau kita nak off pun boleh pakai ni. Okay, contoh kan. Ni mesin jalan. Kalau kita nak off, kita boleh tarik. Nampak? Nampak? So, bila nak on, just tolak je, push down. Okay, nampak tengok. Dia sudah jalan. Okay. So, kalau nak off, tarik ni. Untuk nak tukar mata, tutup dulu plug. Untuk keselamatan. Okey, boleh cabut macam ni. Cabut. Kalau nak basuh cabut, cabut ni. Boleh lap kawasan ni. Okey, itu saja. Thank you.